Stesen Blokkaden, Merdeka, Stesen Petukaran, Kelaluan Ampang, dan Sri Petani. Next station, Merdeka, interchange station with Ampang and Sri Petani lines. This is an interchange station with Ampang and Sri Petani lines. Exit to the right door. Station
Station berikutnya. Museum Negara. Stesen pertukaran Kelan Wekana Jaya. KTM, ERL. Stesen sambungan Kelaluan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Interchange station with Kelana Jaya Line. KTM, ERL. Connecting station, KL Monorail Line. Thank you.
akan tiba di Madiun, Sumatera. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Madiun, Sumatera. Exit to the left door. Station berikutnya, Pavilion Pusat Bandar Taman Sara. Next station, Pavilion Pusat Bandar Taman Sara. Pavilion Pusat Bandar Taman Sara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Pavilion Pusat Bandar Taman Sara. Exit to the left door. Station berikutnya, Video Daman Sara. Next station, Video Daman Sara. Thank you.
tiba-tiba. Video dan Sara. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching. Video dan Sara. Exit to the right door. Exit to the left door.